Assalamualaikum. Korang pernah tak kena macam ni? Extension wire korang rosak, tak ada power walaupun dah on switch. Rupa elok lagi, macam mana boleh rosak? Kalau korang tengok plug ni, salah satu pin plug ni dah tertanggal. So inilah punca dia. Kali ni saya nak share cara repair extension wire pula. Jom. Inilah dia komponen yang kita kena sediakan. Macam plastik gam je kan? Tapi bukan. Udah-udah lah ya, bawa-bawa bertabat. Ini namanya plug 3 pin. Harga tak sampai pun RM5. Nak tukar plug ni pun senang je. Budak tadika pun boleh buat, tapi dengan pengawasan orang dewasa lah. Pertama sekali, potong je plug 3 pin yang lama tu, sebab kita akan gantikan dengan plug yang baru demi kebaikan bersama. Ukur lebih kurang 4 cm. Kalau nak lebih tepat lagi lah, gunakanlah pembaris, tapi korang janganlah pembaris sangat. Kemudian stripkan kabel ni. Kita kopek lapisan luar ni. Yang ni kita kena hati-hati sikit. Jangan kuat sangat, nanti terputus pula wayar-wayar dalam kabel ni. Macam mana nak sebut stripping wire dalam bahasa Melayu Menelanjangi wayar. Macam tak apa-apa kena kan. Bila dah nampak wayar dalam ni, kita gentil-gentil sikit. Dan kita buatlah anggaran agak-agak je lah ya. Seterusnya kita buka penutup plug ni. Terdapat satu skru di tengah-tengah ni. Dalam plug 3 pin ni cuma ada 3 terminal je. Live, neutral dan earth. Tu je. Kemudian stripkan wayar merah, wayar hijau dan wayar biru. Kadang-kadang warna lain pun ada juga, seperti merah, hitam dan kuning atau coklat, biru dan hijau. Sebelum tu, longgarkan dulu skru terminal live yang bersebelahan dengan fuse ni dan masukkan wayar merah ke terminal live dan kuncikan skru terminal live. Kadang-kadang warna coklat juga digunakan untuk terminal live ni. Kemudian longgarkan skru terminal earth. Gunakan test pen lah sebaiknya. Lepas tu korang masukkanlah wayar hijau ke terminal earth. Jangan lupa untuk ketatkan skru terminal earth. Terminal earth ni biasanya di tengah-tengah. Untuk lebih kukuh lagi, selitkan kabel di tengah-tengah pin hitam ni. Seterusnya wayar terakhir, longgarkan skru terminal neutral yang pastinya di sebelah kiri. Masukkan wayar biru ke dalam terminal neutral. Kadang-kadang warna hitam juga mewakili terminal neutral selain biru, dan kuncikan terminal neutral dengan ketat. Untuk memudahkan korang, saya boleh simpulkan di sini kanan live, kiri neutral dan earth di tengah-tengah. Warna merah atau coklat untuk terminal live, warna hitam atau biru untuk terminal neutral dan warna hijau atau kuning untuk terminal earth. Kalau korang repair sendiri sebenarnya jauh lebih jimat. Ganti plug tak sampai pun RM5. Kuncikan balik penutup plug dan kita test. Saatnya penuh debaran. Adakah akan berlaku letupan berskala besar ataupun lampu indikator akan menyala? Jom saksikan. Indikator soket pertama menyala, kedua menyala, ketiga pun menyala dan USB pun menyala. Semuanya back to normal dan wire extension pun dah berfungsi semula. Apalagi like, share dan subscribe. Sampai berjumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum dan bye-bye. By the way, lawak kan double knife ni. 2 pisau, siap dengan ulu dan sarung sekali. Walaupun kecil celik api. Lawa, tajam pun tajam. Senang nak bawa ke mana-mana. Sesuai untuk buat kerja-kerja ringan macam potong bawang, cili ataupun pergi merewang. Mesti makcik-makcik sebelah korang jeling-jeling, siap tegur lagi. Bawa pisau, beli kat mana? Harganya pula, korang mesti tak percaya. Murah gila. Link pembelian ada di description dan ruangan komen.